إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نوينا التعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع وإفادة والاستفادة، وحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله، ودعا إلى الهدى ودلالة على الخير، ابتغاء وجه الله مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yang pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi mengembalikan para jamaah yang sama, masya-Allah. Mudah-mudahan ada penambahan. Masa PKP ramai memperjuangkan jamaah. Waktu dah dapat jamaah, orang yang sama juga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada kalangan mukhlisin. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mengizinkan kepada kita untuk berada di tempat yang baik. Dan tidaklah Allah Subhanahu wa taala mengadakan kita di dalam tempat yang baik, melainkan Allah Subhanahu wa taala menginginkan kebaikan kepada kita. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan kekuatan untuk kita melakukan ketaatan, melainkan dengan taufik, keizinan, kehendak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam diri kita. Lalu Allah Subhanahu wa taala memuafakatkan kehendak itu dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, lalu sampailah kita di tempat yang baik. Jadi kebaikan yang kita lakukan adalah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan sebab itu kita kena bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang menghadirkan kita pada hari ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita masih lagi dapat bersama-sama untuk mendengar hadis Nabi SAW dan pengajaran-pengajaran dan pengertian-pengertian ilmu yang dihimpunkan oleh para ulama untuk sama-sama kita kongsikan agar ianya menjadi panduan ataupun neraca di dalam kehidupan kita untuk mencapai keredaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sambung lagi pengajian kitab Penawar Hati. Penawar hati. Setiap sesuatu itu ada penawarnya. Setiap penyakit ada ubatnya, melainkan mati. Ubatnya kalau ada amal soleh, itu ubat kematian, tenang. Tapi kalau kita tak ada amal soleh, wal-iyazubillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada kemurkaan Allah. Jadi kita masuk dalam fasal yang keempat, membicarakan tentang makna sabar. Sabar ni mudah ditutur, sabar. Bila kena kat diri kita sendiri, macam mana kita nak mempraktikkan. Sabar ni terkadang orang tahu pengertian definisinya, tetapi bila berlaku praktikal kepada dirinya, dia tak boleh sabar. Jadi macam mana kita nak ada kekuatan sabar? Macam mana nak lahirkan kekuatan sabar yang diajarkan oleh para ulama? InsyaAllah mudah-mudahan dengan kekuatan
yang kita bincangkan ini dapat menjadikan kita daripada golongan orang yang sabar. Orang yang sabar ni kedudukannya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala memuliakan orang yang sabar dengan diberikan khabar berita gembira bagi orang yang sabar. Waktu ketika sabar itu Allah bersama dengan dia. Wallahu ma'as sabirin. Allah bersama dengan orang sabar. Bila kita sabar, waktu kita sabar tu Allah bersama dengan kita. Allah ada bersama dengan kita. Jadi macam mana kita nak merasakan kesabaran yang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala? Tak dapat tidak, mesti kena ada kekuatan. Kita akan tengok bagaimana kekuatan yang boleh membantu kita agar kita sabar di dalam ketaatan, di dalam menolak kemungkaran, di dalam musibah ataupun bala bencana yang Allah Ta'ala berikan kepada kita di dalam kehidupan. Jadi fasal yang keempat menceritakan tentang makna sabar dan pembahagian sabar. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fi daraini amin ya rabbal alamin. Ketahuilah bahawa sabar itu menahan diri daripada marah atau sesuatu yang tiada disukainya. Kadang kita dah boleh tahan marah, tapi kita dendam. Tahan marah tak apa, sama. Tahan marah waktu ketika itu, tapi dalam diri kita ada dendam. Jadi macam mana kita nak buang? Tahan dalam keadaan kita redha. Makna sabar itu, kata Nabi SAW, adalah menahan diri daripada marah ataupun sesuatu yang tidak disukainya. Disukainya apa? Hawa nafsu kita, yang tidak disukai oleh hawa nafsu. Dan menahan, ini yang pertama. Sabar ni menahan diri daripada marah. Dan yang kedua, syarat sabar itu adalah menahan lidah daripada mengadu kepada yang lain daripada Allah. Ini pun kadang kita fail. Kita sabar waktu itulah, tapi malam nanti kita mengopi dengan kawan kita, dengan sahabat kita, "Hei pakcik tadi nasib baik aku sabar," katanya. Allahu akbar. Nasib baik aku sabar. Geram je tapi sabar, alhamdulillah aku sabar. Mengadu selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dah keluarkan kita daripada golongan yang sabar. Kita ambil satu contoh. Contoh Nabi Ibrahim. Ini orang yang sabar yang benar, yang masuk dalam definisi sabar yang disebutkan di dalam ta'arif definisi ini. Nabi Ibrahim ketika mana diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sabarnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim, sebagaimana yang kita tahu, dia memecahkan asnam. Berhala-berhala. Lalu digantungkan kapak tu di berhala yang paling besar. Jadi dengan sebab itu, orang-orang kafir itu marah kepada Nabi Ibrahim, sehingga beliau akhazuhu, menangkap Nabi Ibrahim, wahabasuhu, dan mempenjarakan Nabi Ibrahim. Yang mana tempat dipenjarakan Nabi Ibrahim itu situna zira'an, jidar dia, dinding dia itu 60 hasta. Situna zira'an, 60 hasta. Berapa lama Nabi Ibrahim duduk di dalam tahanan tersebut, duduk di dalam lokap tersebut selama 40 hari. Dan waktu tempoh 40 hari itu, Namrud dengan kaumnya buat apa? Mereka menghimpunkan kayu bakar. 40 hari punya kayu bakar dihimpunkan untuk membakar Nabi Ibrahim. Wa nada mudadin mulkuhum in ikhtabatul ihraku Ibrahim wa man takhallafa an ikhtitab ahrakahu. Katanya raja yang kafir tersebut mengatakan kepada kaumnya,
Semua pergi cari kayu. Siapa yang tak cari kayu untuk bakar Nabi Ibrahim, orang tu kena bakar selama 40 hari. Falam yakhtalifu minhum ahadun, maka tak ada seorang pun yang tak cari kayu bakar. Semuanya cari kayu bakar untuk bakar Nabi Ibrahim. Wa fa'alu dhalika 40 yawman lailan wa naharan, 40 hari. Hatta kana, sehinggalah kana hatabu yastalwi ru'usal jibal, sehinggalah kayu bakar itu, dia punya tinggi dia tu sama tinggi dengan jibal. Jibal ni maknanya bukit, terlampau banyak. Wasuddu abwabu zalikal haji wa qadhafu fihi an-nar fartafa'a lahbaha hatta kana ta'ir yamurru biha fayahtariku min shiddati lahbuha. Sehingga api yang sangat kuat itu, kalau burung lalu dekat atas tu, burung tersebut pun mati. Kerana apa? Dia punya haba tu terlampau kuat. Kemudian dia bawa Nabi Ibrahim, dia membina satu tempat pula, satu binaan yang tinggi, dan mereka membawa Nabi Ibrahim ke atas tempat tersebut, tempat yang tinggi, dan dia ambil manjenik. Manjenik ni macam plastik lah, manjenik. Lalu dilemparkan Nabi Ibrahim ke dalam api. Selama 40 hari api itu dicari kayu bakar yang sangat panas. Lalu pada waktu ketika itu, farafa Ibrahim al-tarafahu ila sama' wa da'a Allah Ta'ala. Maka Nabi Ibrahim melihat ke langit dan Nabi Ibrahim berdoa, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Ini doanya Nabi Ibrahim, hasbiyallah wa ni'mal wakil, memadai Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pembantu, penolongku. Dan wa kana umruhu yawma idzin 26 sanah. Waktu ketika itu Nabi Ibrahim 26 tahun. 26 tahun, muda lagi. Fanazala Jibril alaihi salatu wassalam. Maka waktu ketika itu Jibril pun turun, belum sampai dekat api, Jibril pun turun. Wa qala Ibrahim alakal hajah. Katanya Jibril, ya Ibrahim, adakah engkau mempunyai hajat? Ada apa-apa hajat ke nak aku beritahu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka Nabi Ibrahim mengatakan, amma ilaik fala. Adapun hajat untuk aku kemukakan kepada engkau, tidak ada, katanya Nabi Ibrahim. Qala Jibril sal rabbak. Maka Jibril mengatakan, maka mintalah kepada Tuhan kamu. Faqala hasbi min su'ali al-mahu bihali. Memadai keadaan aku ni dengan ilmunya Allah Ta'ala. Itu pun tak nak minta lagi. Nabi Ibrahim tak nak minta lagi. Dia kata apa? Memadai keadaan aku ni yang duduk di dalam ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Allah Ta'ala ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ada dalam surah Al-Anbiya disebutkan, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, rukuni bardan, maka jadilah kamu bardan, sejuk, wasalaman, dan sejahtera. Ada yang sejuk, yang tak sejahtera. Masuk freezer tu sejuk tak sejahtera kita, kan? Bardan wasalaman, sejuk yang sejahtera, sejuk yang macam aircon. Ala Ibrahim, kepada Nabi Ibrahim. Subhanallah. Kita tengok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim duduk dah dekat dalam makna sabar, tidak meminta selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta Jibril, sehingga kan Jibril datang pun Nabi Ibrahim tak meminta kepada Jibril. Hatta sehingga kan kepada Allah Ta'ala pun dia tak nak meminta, kerana dia tahu keadaannya Allah Ta'ala tahu. Kalau kita ni banyak sangat kita meminta, itu tidak salah. Tetapi jangan kita minta selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika mana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi ke Taif, yang biasa masyhur kita dengar, Nabi dilemparkan dengan batu, dihina, dicaci. Pada malam tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya wahai Tuhanku, ke mana lagi engkau nak letakkan aku? Adakah di tempat yang dekat untuk orang menyakitiku, ataupun tempat yang jauh untuk aku disakiti,
wahai Tuhanku, di mana saja engkau meletakkanku, selagi mana engkau redha kepadaku, maka aku redha. Itu doanya para anbiya. Ini baru definisi sabarnya. Definisi sabar. Orang yang paling sabar adalah daripada kalangan anbiya yang 5. Disebut dengan ulul azmi. Ulul azmi ini orang yang golongan yang mendapat cabaran yang hebat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jim lahum. Wasbir, bersabarlah kamu, kama sabara ulul azmi, seperti mana sabarnya ulul azmi, minar rusuli, daripada kalangan rusul. Sabarnya ulul azmi ini yang menyebabkan mereka itu mendapat darajat yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. 5 orang nabi. Siapa? Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, yang ketiga Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Nuh. Sabarnya Nabi Nuh pun masya-Allah. Wa amma Nuh alaihi salam faqad kana Nuh alaihi salam yadribu thumma yulfi fil aba wa yulqi fi baitihi yara annahu qad mat. Nabi Nuh pernah dia berdakwah sehingga dia dipukul dan dilemparkan di rumahnya, seakan-akan dia ni dah nak meninggal. Summa ya'udu wa yakhruju ila qaumi. Kemudian dengan sebab teruknya dia kena, dia tetap juga keluar berdakwah, pergi jumpa kaum dia. Wa yad'uhum ila Allah, mengajak mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa min imanihim ja'ahu rajulun kabir yatawakkau ala asahu wa ma'ahu ibnuhu. Kemudian pada satu hari yang menyebabkan Nabi Ibrahim Nabi Nuh, sebelum Nabi Nuh keluar dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, berlakunya seorang tua yang dah pakai tongkat bersama dengan anaknya. Kemudian orang tua itu mengatakan kepada anaknya, wahai anakku, berpeganglah kamu kepada Nuh. Lalu anak tadi mengatakan kepada ayahnya, berikan kepada aku tongkat kamu. Lalu diambil tongkat tu, dipukul Nabi Nuh sehingga Nabi Nuh jatuh. Maka Nabi Nuh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, fa in yakun laka fihim haja fahdihim wa illa fasabbirni. Ya Allah, kalau engkau nak beri kalau engkau berhajat kepada budak ini, berikanlah hidayah kepadanya. Ya Allah, kalau tidak, ya Allah, berikanlah aku sifat sabar. Jadi mengadunya kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak lagi kisah para salafus saleh, orang-orang saleh, yang mereka itu menahan diri mereka, bersabar, hanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabar menahan diri daripada marah dan menahan lidah daripada mengadu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita biasa marah banyak kita mengadu ke orang tak? Kita kalau marah kita mengadu dekat orang lain dah. Orang yang katanya Ibnu Mubarak, orang yang apabila diuji kemudian dia marah, diuji itu satu musibah. Bila dia memberontak, maka dia dapat 2 musibah. Dan musibah yang kedua ini lebih besar daripada musibah yang pertama. Musibah yang pertama, musibahnya di dunia. Allah Ta'ala berikan musibah, dia tak sabar, dia memberontak, dia tak terima. Itu musibah yang lebih besar, katanya Ibnu Mubarak. Kerana apa? Musibah yang pertama itu musibah di dunia. Musibah yang kedua itu apabila ia memberontak, ia tidak redha, maka sudah hilang pahala untuk dia dapat dengan sebab musibah tersebut. Maka jadilah 2 musibah. Musibah kerana diuji, musibah yang besar kerana hilang pahala sebab tidak sabar. Jadi orang yang beriman, kita nak mencari kekuatan untuk sabar ni, mudah-mudahan kita dapat insya-Allah dengan apa yang disebut oleh para ulama yang sebentar lagi kita akan kongsikan insya-Allah.
Katanya Al-Imam Ghazali dalam kitab Arba'ina fi Usuluddin, hakikat sabar itu ketabahan yang membangkitkan keagamaan pada melawan. Sabar itu kata Imam Ghazali ketabahan. Ketabahan jiwa yang membangkitkan keagamawan pada melawan. Bila tak sabar dipanggil marah. Marah itu adalah sesuatu yang tidak disukai oleh agama. Apabila kita menahan diri kita daripada marah, menahan diri kita daripada memberontak, tidak sabar, maka ia memberikan kekuatan kepada diri kita, kekuatan keagamawan. Apa maksud kekuatan keagamawan? Kerana agama mengajar kita untuk bersikap sabar. Sabar itu adalah sebahagian daripada iman. As-sabru minal iman. Jadi bila diuji kita bersabar, maka itu adalah bahagian daripada iman. Pernah satu ketika Nabi SAW bersama dengan para sahabat, lalu pada zaman dulu mereka al-musara'ah, mereka bermain gusti. Lalu Nabi melihat mereka menilai kekuatan di antara satu sama lain itu apabila dapat menumbangkan lawannya. Maka Nabi SAW memberitahu kepada sahabat bahawasanya ada lagi satu yang disebutkan yang hakikatnya orang itu lagi kuat daripada menumbangkan orang yang bergusti dengan dia. Kata Nabi SAW, laisa syadidu bisur'ah, innama syadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Bukannya orang yang gagah, orang yang hebat itu dengan as-sur'ah, dengan berlawan gusti, tetapi orang yang hebat di sisi agama Allah Subhanahu wa taala yang menahan diri mereka daripada marah, yang yamliku, yang memiliki nafsunya ketika dia marah, yakni dia dapat mengawal nafsunya ketika dia marah. Maka itu orang yang kuat yang disebutkan oleh Nabi SAW. Jadi takrif yang kedua, makna sabar itu katanya Al-Imam Ghazali, hakikat sabar itu ketabahan yang membangkitkan keagamawan pada melawan terhadap yang membangkitkan keinginan nafsu. Kerana pada manusia itu ada dua puak tentera yang berlawanan keduanya. Di diri manusia ni ada dua benda, yang mana apabila dua ini kuat, diisi dengan pengisian yang betul, maka insya-Allah dia mendapat sifat sabar. Tetapi kalau dua ini lemah, maka sifat sabar itu hilang daripada dirinya. Apa benda yang dua ni? Katanya ulama, yang pertama akal dan segala yang membangkitkannya. Akal yang pertama, yang nak memberikan kekuatan untuk kita sabar dan nak melemahkan akal kita untuk kita sabar adalah dengan ilmu. Semakin banyak kita mendengar ilmu, mendengar kisah-kisah para anbiya, kisah-kisah para rasul, kisah-kisah orang saleh yang mana mereka itu bersabar dengan ujian. Begitu juga di dalam Al-Quran, Allah Ta'ala mengkisahkan tentang para nabi yang sabar. Kita selalu dengar dengan ilmu agama yang selalu kita dengar, dengan majlis ilmu yang selalu kita datang, maka akal kita akan jadi kuat, ada knowledge, ada ilmu. Bila kita nak marah, akal kita berfikir, marah ni bukan sifat yang baik, marah ni Nabi tak suka. Jadi akal kita berfungsi. Tapi kalau tak ada ilmu, orang yang tak nak duduk majlis ilmu, orang yang tak nak belajar ilmu, ia tidak ada kekuatan akal untuk mendidik dirinya supaya jadi sabar. Tak ada. Tak ada kekuatan untuk akalnya berfikir sehingga dirinya jadi sabar. Jadi yang pertama, alat untuk menyebabkan diri seorang itu mendapat sifat sabar adalah akal. Dan akal yang kosong juga tidak memberikan kekuatan untuk dia bersabar, melainkan akal tersebut diisi dengan ilmu yang manfaat. Ilmu berkenaan dengan sabar. Sabarnya para anbiya, sabarnya para rasul, sabarnya orang-orang soleh dalam menyikapi diri mereka ketika
diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, diuji oleh makhluk Allah Subhanahu wa taala dengan tindakan mereka. Itu yang pertama. Bila kita ada kekuatan ilmu, maka tindakan kita untuk apabila kita melihat orang yang menyakiti hati kita, tindakan kita itu akan mula berubah. Bila kita tak ada ilmu, kita direct terus marah. Tapi bila kita dah belajar, tak layak bagi diri kita untuk marah. Kita kata, oh tak sesuai untuk marah. Kerana apa? Agama kita tak ajar yang sedemikian. Itu yang pertama, akal yang diisikan dengan ilmu, akal yang ada makrifah tentang kesabaran. Yang kedua, yang mendorong kita untuk kita tidak sabar dan memberikan kekuatan untuk kita sabar adalah syahwat dan segala yang menyeru kepadanya. Syahwat, nafsu kita. Okay, sifat nafsu ini kalau tak terdidik memang suka kepada kejahatan. Ini sifat nafsu. Sifat nafsu memang suka kepada kejahatan. Itu di antara musuh yang ada di dalam diri kita, yang sengaja Allah Subhanahu wa taala letakkan kepada diri kita dan dibekalkan kepada kita akal untuk kita berfikir dan untuk kita melawani nafsu kita. Jadi nafsu itu terkadang ia boleh jadi nafsu yang positif dan terkadang nafsu itu boleh jadi nafsu yang negatif. Bila orang marah, dia cepat bertindak, nafsunya cepat ajak bertindak kerana nafsunya kuat. Nafsunya kuat untuk melakukan maksiat. Kerana apa? Sifat nafsu memang nak buat kejahatan. Jadi kenapa nafsu dia ni kuat? Bila ada orang buat dia marah, dia terus marah. Sebab apa? Sebab nafsunya tidak ada pengisian. Nafsunya tidak dididik. Nafsu perlu ada didikan, sehingga nafsu kita lemah dan akal kita kuat. Nafsu kita nak kita lemahkan agar kita tak senantiasa mengikut hawa nafsu kita. Dengan apa? Dengan amal soleh. Amal soleh. Bila kita buat ibadah, ibadah ni bukan semata kita mendapat ganjaran pahala semata-mata. Tidak. Amal kebaikan yang kita lakukan itu adalah memberikan kekuatan rohani kita. Manusia itu terbina dengan dua bahagian. Satu bahagian jasmani dan satu lagi bahagiannya rohani. Bahagian zahir, bahagian batin. Bahagian zahir, bahagian jasmaninya yang kita tengok di luar ni. Bahagian zahir kita, kalau nakkan kekuatan, kita kena makan. Makan, dia ada waktu makan yang sesuai, maka badan kita sihat. Dengan permakanan yang kita jaga, permakanan yang sihat, maka badan kita lebih kuat lagi. Tapi jangan lupa, ada bahagian yang kedua di dalam diri manusia adalah roh. Roh kita juga perlukan makanan. Roh kita perlukan kekuatan. Kekuatannya dengan apa? Dengan amal soleh, dengan zikir, dengan membaca Al-Quran, dengan berselawat ke atas Nabi SAW. Maka itulah fungsi amal kebaikan. Bila ada amal kebaikan yang kita lakukan setiap hari, kita amalkan dengan istiqamah, maka nafsu kita menjadi lemah. Di antara amal kebaikan yang melemahkan nafsu kita adalah berpuasa. Sebab tu dalam bulan puasa, bulan itu sendiri barakah, dan kerana nafsu kita sudah lemah, waktu bulan puasa kita tengok surau kita penuh. Waktu bulan puasa kita tengok kita rajin buka Al-Quran. Bulan puasa dalam seminggu sekali mesti ada buka Quran. Tapi kenapa luar bulan puasa tak buka Quran? Yang tak buka bukan akal tak tahu kelebihannya, betul? Bukan akal ni tak tahu tentang kelebihan membaca Al-Quran, tetapi waktu ketika itu nafsu kita dah lemah. Kekuatan nafsu itu pada perkara yang tidak baik. Kerana apa? Kerana tidak ada pengisian dengan amal ibadah. Dalam bulan Ramadan dia ada pengisian dengan amal ibadah. Apa ibadahnya? Ibadah puasa, dengan ibadah kita buat salat tarawih. Jadi nafsu kita lemah, kekuatan rohani kita naik, maka banyak ibadah kita lakukan. Ada waktu yang kita fikir, kita perlu berzikir, rasa kita dah lalai, kita perlu berzikir. Kerana apa? Kerana ketika itu kecenderungan nafsu kita sudah lemah kepada keburukan, dan ianya menjadi kuat untuk kita melawaninya dan melakukan kebaikan. Waktu ketika itu akal yang sihat menjadi kuat kerana nafsu sudah lemah. Jadi dengan adanya dua kekuatan ini, yang pertama kekuatan ilmu, yang kita pelajari ilmu,
disimpankan di akal pemikiran kita. Yang kedua adalah ada kekuatan untuk melawan nafsu kita dengan pendinding yang kuat. Makanan yang kuat kita dengan apa? Dengan amal soleh. Kalau ada dua ni kuat, insya-Allah kita dapat bersabar. Ilmu yang mantap. Yang kedua ada amal soleh yang memberikan kekuatan kepada nafsu kita, melemahkan nafsu kita dan memberikan kekuatan pada rohani kita. Jadi katanya ulama dua bantuan ini, akal dan nafsu yang dilemahkan dengan amal soleh, yang menjadikan seseorang itu semakin sabar, semakin tinggi, semakin meningkat sifat kesabarannya apabila diduga dengan ujian-ujian yang dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham? Nabi SAW mendidik para sahabat untuk bersabar, untuk senantiasa bersabar. Katanya Sayyidina Khabbab ibn Arad radhiyallahu anhu qala, syakawna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pada satu hari Khabbab ibn Arad ni dia mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kesusahan yang berlaku terhadap dirinya, yakni dia kena seksa. Khabbab ibn Arad ni salah seorang as-sabiqun al-awwalun, orang yang golongan kelompok yang pertama yang masuk Islam. Dan waktu ketika itu dia bersama dengan Bilal diseksa apabila tahu masuk Islam. Lalu Khabbab meminta bantuan kepada Rasulullah, yakni ya Rasulullah, doakan aku. Bukan Rasulullah tak boleh nak doakan, Rasulullah boleh doakan, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Khabbab bahawasanya ada kaum yang terdahulu, mereka itu diseksa sehingga ditanamkan diri mereka di dalam tanah dan dibiarkan kepala mereka, lalu dibelahkan kepala mereka itu dengan gergaji, tetapi mereka itu masih menahan diri mereka dan tetap di dalam agama mereka. Itu dulu. Maka itu memberikan motivasi kepada Khabbab ibn Arad, sehingga kan Sayyidina Umar bertanya kepada Khabbab ibn Arad, qala Sya'bi sa'ala Umar. Qala Sya'bi, Sayyidina Umar bertanyakan kepada Khabbab ibn Arad, ya Khabbab ibn Arad, apa benda yang berlaku kepada kamu masa kamu perawalan Islam? Kerana Sayyidina Umar terkebelakang sikit, yang mana Al-Khabbab terdahulu masuk Islam. Apa yang berlaku kepada kamu? Katanya Khabbab, cuba engkau lihat di belakang aku. Maka Sayyidina Umar katakan, wallahi aku tak pernah lihat belakang seseorang itu seperti belakang kamu. Apa yang berlaku kepada kamu? Katanya Khabbab, bahawasanya aku dibakar sehingga api itu terpadam sendiri, terbakar Khabbab ibn Arad dalam menahankan agama Islam. Sabar dia dengan ujian, dan ia tetap tahan di dalam Islam, tetap mengukuhkan dirinya untuk menjaga agama Islam. Zaman sekarang ni kurang sabar dalam menjaga agama Islam, lebih-lebih lagi menjual agama Islam kerana menginginkan kesenangan duniawi. Wal-iyazubillah. Jadi para sahabat mereka itu Masya Allah, yang dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang sabar mereka itu dalam berpegang kepada agama seperti menggenggam bara api. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, akhir zaman ini orang yang berpegang kepada agama itu seperti menggenggam bara api. Maksudnya apa? Payah, susah, tetapi masih lagi mereka istiqamah, masih lagi mereka kuatkan jiwa mereka, mujahadah mereka untuk berpegang dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam kitab 40 hadis di tanda-tanda akhir zaman, terjemahan daripada kitab Syekh Fahmi Zamzam. Satu hadis tu menyebutkan di antara tanda akhir zaman qillatus sabri wa sur'atul ghadab. Tanda akhir zaman manusia kebanyakannya qillatus sabri, sangat nipis sabarnya, wa sur'atul ghadab, dan cepat marah. Ini tanda akhir zaman. Tanda akhir zaman, orang cepat marah dan orang sangat tipis kesabarannya.
Zaman dulu kuat sabar. Zaman dulu mereka tidak cepat marah, menahan marah, wal kadhiminal ghaidh, menahan diri mereka daripada marah. Ini kekuatan ni nak dibina dengan apa yang saya sebut tadi, akal yang dipimpin dengan ilmu yang manfaat. Dan maklumat, definisi, pengertian kita dengan akal yang diisi dengan ilmu tentang sabar itu pun tak mampu lagi untuk bersabar. Kerana apa? Kerana kekosongan jiwa, yang mana nafsu kita cenderung kepada bertindak yang tidak baik. Kita tak ada zikir, kita tak ada amal soleh. Walaupun kita tahu, akal kita tahu, tapi ia tidak ada kekuatan. Nak ada kekuatan, mesti kena ada dua-dua. Kena ada amal soleh yang membina rohani iman kita, batin kita, dan kena ada ilmu yang mengetahui kelebihan sabar, ganjaran sabar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, jadi katanya ulama, maka jika menang yang menyeru kepada agama, nescaya terhasillah pangkat sabar. Dan sabar itu fardu ain atas tiap-tiap orang mukallaf, sama ada sabar atas mengerjakan ketaatan yang wajib, atau sabar atas meninggalkan maksiat, atau sabar atas bala. Okey, sabar ni ada 3 bahagian. Ini sabar yang wajib. Ada sabar yang sunat, ada sabar yang harus. Sabar ni ada 3 bahagian. Bahagian yang pertama sabar kita dalam ketaatan. As-sabru ala ta'ah, sabar di dalam ketaatan. Bila kita buat ketaatan ni, nafsu kita tak suka, waktu itu jiwa kita memberontak, tapi kita tetap sabar. Macam duduk dalam majlis ilmu lah. Kadang syaitan uji kita, mengantuk, kita tak sabar, kita pun layan tidur. Kadang syaitan uji kita, handphone tu banyak masuk mesej tu, kadang kita tak sabar, kita tengok mesej kita. Kadang orang miss call sekali, kita dah terus keluar. Ini ujian sabar di dalam ketaatan. Sabar di dalam ketaatan. Sabar di dalam ketaatan itu, kata ulama, an yuthbital muslim ala tatbiq awamirillah azza wa jalla wa rasulih. Sabar di atas ketaatan itu adalah tetap jiwa seorang muslim itu di atas mempraktikkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan meninggalkan larangan, mentatbikkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehinggalah daripada sifat sabar dengan ketaatan itu menjadikan diri seseorang itu istiqamah. Orang yang sabar di dalam ketaatan akan melahirkan satu sifat yang baik. Sifat yang baik itu dipanggil istiqamah. Istiqamah di dalam kebaikan. Istiqamah ni besar ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahawasanya Allah cinta kepada orang yang istiqamah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla. Amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan yang berkekalan, yang senantiasa. Amalan yang senantiasa kita amalkan. Semalam saya mengajar di Keramat, ada satu amalan yang boleh kita sharekan juga di sini, amalan yang baik. Selawat 10 kali pagi dan 10 kali petang. Barang siapa yang berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 pagi, 10 kali waktu pagi dan 10 kali pada waktu petang, maka wajib ia mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini nak sabar di dalam ketaatan. Boleh kita praktikkan sabar kita dalam ketaatan. Buat selawat 10 kali siang, 10 kali malam. Fadilat dia apa? Mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kelebihan kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini ada plan B untuk kita masuk syurga. Plan A dia yang kita masuk syurga dengan laluannya apa? Buat amal soleh sehingga dapat rahmat Allah Ta'ala, sehingga dikasihi oleh Allah dan dibalasi dengan syurga. Tapi amal soleh yang kita buat sekarang ni, solat kita tidak khusyuk, baca Quran kita tak ada tadabburnya, zikir kita yang banyak lalai, amalan kita semuanya berlubang. Jadi ada plan B
yang boleh membantu kita untuk masuk ke rahmat Allah, masuk ke dalam keredaan Allah Subhanahu wa taala adalah dengan membanyakkan selawat, mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak banyak pun, 10 pagi, 10 petang. Insya-Allah kita tatbik. Boleh insya-Allah? Azam insya-Allah 10 pagi, 10 malam. Ini azam untuk berselawat untuk dapat syafaat Nabi, dapat bantuan yang kedua di akhirat nanti. Ini termasuk di dalam golongan yang sabar di dalam ketaatan. Sekarang dah tahu nak sabar buat tu. Kita nak tengok boleh istiqamah ataupun tak. Kalau kita dapat buat, kita bersabar buat, maka kita dapat istiqamah dan kita duduk, kita mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tak banyak pun. Inilah amalan yang disebutkan yang berkekalan yang sikit, 10 kali pagi, 10 kali petang berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, itu sabar yang pertama, sabar di dalam ketaatan. Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa yang beramal soleh daripada lelaki dan perempuan dan dia beriman, ini istiqamah, dia buat amal soleh, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, nescaya akan diberikan oleh Allah kehidupan yang baik. Kita semua nakkan kehidupan yang baik, kehidupan yang tenteram, kehidupan yang bahagia, tapi kita tak nak ambil kaedah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Mana mungkin kita berjalan di atas muka bumi Allah, tapi kita tak ikut panduan yang Allah Ta'ala siapkan. Cuba kita pergi satu, Allahumma salli alaih, kita pergi satu satu taman tema. Kita pergi tempat orang, tapi kita tak nak ikut panduan yang disediakan. Silat-silat kita masuk dalam sangkar harimau, ataupun jalan kita salah yang menyebabkan lagi jauh kita nak kena pusing. Sebab apa? Kesalahan dia satu je, tak ikut panduan. Begitu juga di dalam kehidupan kita. Kita nak mencari kebahagiaan, ketenteraman, ketenteraman di dalam kehidupan kita, maka kita ambillah kaedah yang Allah Ta'ala sediakan. Apa dia? Amal soleh. Banyakkan amal soleh. Baru datang sifat-sifat yang baik dalam jiwa kita. Nak sabar kena ada amal soleh, menguatkan jiwa kita. Tambah lagi dengan duduk majlis